Melayu ini adalah satu bangsa yang tidak lari daripada Islam. Melayu ini bukan saja tinggi dengan adat, bahkan adat-adat Melayu itu sendiri melambangkan kemegahan Islam. Melalui adat Melayu lah Islam dapat dikembangkan lagi. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Oke teman-teman semua, hari ini reaction kali ini kita mau lihat sejarah lagi guys ya. Ini adalah sejarah Melayu dan ini juga kayaknya dari ceramah Ustadz, tapi nggak tahu nih Ustadz siapa guys ya. Nah ini dia dari channel Syabab Jawi. Jangan lupa di subscribe channel Syabab Jawi ya guys ya, di support juga. Tajuknya Terbongkar Keagungan Bangsa Melayu. Wow, kita sudah tahu semua ya kalau sebenarnya bangsa Melayu itu bangsa yang besar, tapi karena penjajah masuk, Portugis masuk dan lain-lain, Belanda, Jepang dan segala macam lah ya. Jadi sejarah itu banyak yang diputar balikkan, atau sejarah itu banyak yang dihilangkan dari buku-buku sejarah gitu ya, karena memang penjajah itu tidak mau kalau bangsa Melayu itu terlihat kuat gitu. Jadi dia menyerang psikologis kita ya dengan sejarah-sejarah palsu yang mereka buat, dan sejarah-sejarah itu pun banyak yang percaya. Sebagian orang Melayu, sebagian bangsa Melayu, banyak juga yang percaya dengan sejarah-sejarah yang ditulis oleh penjajah ya guys ya. Ya itulah tujuannya mereka tuh memang mau kayak gitu, mau memecah belah bangsa Melayu supaya tidak terlihat kuat, supaya tidak terlihat hebat, pintar gitu ya. Kita sendiri pun orang Melayu kadang-kadang banyak yang nggak tahu tentang sejarah bangsa Melayu seperti apa. Ya, langsung aja kita tengok ya, ini kayaknya bagus videonya ya. Yuk. Indo React. SAS Production, siap. Sejarah takkan terpadam. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kan? Ini pasal ceramah apa Ustaz tadi ya? saya sebut Melayu Islam. Kita nak cerita sikit, nak sentuh berkenaan dengan Melayu Islam ataupun Islam Melayu ni. Okey. Pertama sekali kita kena tahu asal usul kenaan dengan bangsa Melayu. Okey. Saya nak cerita dengan tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bangsa Melayu ni satu bangsa yang cukup terkenal. Ya, dulu disebut satu tamadun yang sangat agung. Bangsa yang mana Melayu dah ada sangat-sangat lama, berkurun lama. Ya. Satu bangsa yang juga dikenali dengan penuh adat dan kesopanan. Bukan itu saja, bahkan satu bangsa yang sangat tinggi budi pekerti. Betul. Yang sangat kuat mempertahankan agama, bangsa dan negara. Iya, karena budaya-budaya Melayu, adat-adat Melayu, makanan-makanannya, baju-bajunya itu semua ada artinya, berkaitan dengan agama ya guys ya. Jadi ya pasti kalau sudah berkaitan dengan agama, adat istiadat atau kesopan santunannya itu terjaga banget. Bangsa Melayu tuh hebat dulu guys. Bahkan inilah satu-satunya bangsa yang mana mempunyai hanya satu agama, iaitu kalau kita sebut Melayu mesti Islam. Betul. Sebab tu bila kita sebut tentang Melayu, benda pertama yang terdetik di fikiran kita adalah agama Islam. Ini kerana Melayu dan Islam ni tak boleh kita nak pisahkan. Berbilang bangsa yang ada di dunia ini, setiap bangsa tersebut mempunyai pelbagai agama. Tapi tak, bangsa Melayu tidak. Kerana hanya ada satu agama sahaja, iaitu agama Islam. Bangsa Melayu ini, kalau kita tengok daripada sejarahnya, bermula daripada alam kepulauan. Malah bangsa Melayu merupakan satu-satunya bangsa di dunia ini yang mana habitat asal Melayu itu bukan di atas satu dataran yang besar, tetapi di atas gugusan-gugusan kepulauan. Nama Nusantara, iaitu panggilan lain bagi kepulauan alam Melayu itu sendiri, membawa maksud satu benua yang terdiri dari pulau-pulau. Kalau dulu sebelum terpecah jadi pulau-pulau itu, sejarahnya itu satu benua namanya Sundaland kalau nggak salah guys. Coba kalian browsing aja ya, Sundaland gitu. Jadi satu benua, Sumatera, Jawa sama Malaysia itu satu daratan gitu. Habis itu mungkin karena banjir besar ya, mungkin banjir besar zaman Nabi Nuh mungkin, jadi terpecah jadi pulau-pulau. Ketua ulama Syekh Ahmad Al-Fatani berkata, Melayu ni adalah kelompok atau segolongan besar manusia. Negeri-negeri mereka adalah sesubur-subur negeri dunia. Satu orang tokoh yang disebutkan namanya Dr. Burhanuddin Al-Hilmi berkata bangsa Melayu adalah satu bangsa yang bersendiri di antara beberapa bangsa dalam dunia ini yang ada kawasan negeri. Tingkah laku, perangai dan kebudayaan yang bersendiri serta cara hidup dan sejarahnya yang tersendiri
membezakan dengan lain-lain bangsa dari semenjak beribu-ribu tahun hingga ke hari ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala. Jadi tujuan saya nak cerita kepada tuan-tuan semua yang dirahmati Allah Ta'ala, macam mana Islam mula-mula mai ke tempat kita ni. Dakwah Islam ni mula tersebar di alam Melayu sejak abad ke-7 Masihi lagi, iaitu abad pertama Hijrah, berterusan hingga abad ke-8 secara istiqamah oleh pedagang-pedagang ataupun pendakwah Arab ni. Walaupun belum ada kerajaan Islam yang terbentuk di alam Melayu pada abad ke-7 dan abad ke-8 Masihi, namun masyarakat Melayu abad 7 sama 8 dulu masih agamanya masih animisme Hindu sama Buddha. Kayaknya animisme dulu yang pertama itu, terus masuk Hindu, terus masuk Buddha, baru Islam ya. Ketika itu terutamanya para pedagang telah memeluk agama Islam. Kita boleh lihat agama Islam mula bertapak ke alam Melayu ini melalui dua tempat, iaitu kerajaan Kedah Tua dan Pelak yang dalam daerah Aceh Utara pada hari ini. Melalui dua tempat ni lah agama Islam terus berkembang dengan pesat di alam Melayu. Sebuah rombongan Islam telah mendarat di Pelak sekitar tahun 820 Masihi. Salah seorang daripada rombongan tersebut yang bernama Said Ali bin Muhammad bin Ja'far Sadiq yang merupakan Ahlul Bait, yakni keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang berkahwin dengan puteri Pelak yang bernama Puteri Makhdum Tanshuri. Maka dari pernikahan ini lahirlah zuriat daripada mereka ini yang bernama Said Abdul Aziz. Maka di situ terbentuklah kerajaan Islam yang pertama di alam Melayu, iaitu kerajaan Islam Pelak sekitar tahun 840 Masihi yang dipimpin oleh Sultan Ali bin Said Maulana Abdul Aziz, iaitu anak kepada Said Ali bin Muhammad bin Ja'far As-Sadiq langsung keturunan dan puteri keturunan Nabi Muhammad. Kerajaan Kedah Tua ni pula dikatakan Islam telah mula bertapak selewat-lewatnya pada abad ke-9 Masihi melalui pedagang-pedagang Arab. Salah satu tokoh dia yang bernama Syekh Abdullah Al-Qumairi Al-Yamani merupakan salah seorang pendakwah yang pertama yang menyebarkan agama Islam pada kerajaan Kedah Tua. Hal ini dibuktikan dapat dikuatkan lagi apabila ahli arkeologi menemui batu cop nama yang tertulis perkataan Ibnu Sirdan yang mana merupakan kepunyaan anak murid kepada Syekh Abdullah Qumairi. Hubungan kerajaan Kedah Tua dan dunia Arab ni dapat dibuktikan, tuan-tuan, dengan mana dijumpai mata wang siling zaman Khalifah Al-Mutawallil yang bertarikh tahun 848 Masihi yang ditemui di Lembah Bujang. Bukan itu sahaja, bahkan kerajaan Islam Kedah Tua juga pernah membantu Sultan Salahuddin Al-Ayubi bagi menawan kota Baitul Maqdis dalam misi perang salib. Kerajaan Islam Kedah Tua juga yang juga dikatakan turut menghantar bahan-bahan rempah kepada Sultan Salahuddin, kerana waktu itu bahan rempah sangat-sangat penting untuk mengawet bekalan makanan ketika mana peperangan. Kalau kita lihat pula, kerajaan Islam yang ada di Melaka pernah menghantar surat amaran kepada kerajaan Perancis, surat ancaman, tuan-tuan, kerana waktu itu dikatakan kerajaan Perancis hendak menyerang kota Makkah. Sultan Melaka ketika itu menjalankan tanggungjawabnya dengan mengarahkan askarnya, sekiranya Perancis tak mau tarik balik ataupun membatalkan hasrat mereka untuk menyerang kota Makkah, maka Sultan Melaka akan perintahkan askarnya untuk membunuh semua pedagang daripada Perancis. Oh gitu ya, pernah dikasih surat ancaman ya kepada pedagang Perancis ya, karena Perancis mau nyerang kota Mekah gitu ya. Wah, aku baru tahu nih guys. Itu saking hebatnya dulu ya kerajaan Melayu lama dulu itu, Melaka tadi ya, kerajaan Melaka. Dengan berkat usaha ini, hal ini menyebabkan kerajaan Perancis batalkan hasrat mereka untuk menyerang kota Mekah. Sampai zaman kegemilangan Islam Melayu Melaka, berlaku satu peperangan antara Melaka dan Portugis yang mana merupakan perang yang pertama dalam kerajaan Islam alam Melayu. Ketika mana Melaka diserang Portugis, masa tu para ulama Kesultanan Melayu Melaka ni membakar semangat para mujahid di Melaka untuk bangkit melawan dan menentang Portugis. Salah seorang ulama yang bersama-sama dengan rakyat Melaka ketika itu dalam menyerang Portugis ni ialah Maulana Sadar Jahan yang merupakan penasihat utama Sultan Ahmad, putera kepada Sultan Mahmud Shah. Di samping tu, kerajaan Islam Demak juga turut membantu Melaka dalam memerangi Portugis. Dari Jawa, Sumatera banyak yang itu ya, mengirim pasukan juga ke Melaka ya untuk memerangi Portugis. Itulah dulu guys, kita tuh bersatu dulu guys, bangsa Melayu tuh, Sumatera, Jawa, Malaysia. Sekarang aja banyak yang anak-anak sekarang yang nggak tahu sejarah ya guys, pengen merusak semua hubungan antara sesama Melayu, sesama Islam gitu, sama saudara gitu kan ya. Anggap aja lah mereka nggak tahu apa-apa guys, yang mau merusak hubungan kayak gitu tuh nggak tahu apa-apa.
Kita sesama saudara, sesama Melayu gitu saling bertengkar, saling caci mencaci gitu ya. Sebenarnya itulah yang diinginkan para penjajah zaman dulu tuh. Inilah agendanya, sudah terbukti sekarang kan, kita terpecah belah kan. Itulah yang mereka inginkan. Mereka mau kita tuh tidak bisa bersatu gitu, tidak bersatu. Jadi dia terpecah-pecah terus gitu kan. Kalau sudah terpecah-pecah ya nggak bisa melawan kekuatan negara-negara yang ingin merusak Islam gitu. Gimana kita mau bersatu kalau orang-orang yang di dalamnya aja saling bertengkar, guys. Angkatan Tentera Kerajaan Islam ni juga turut dianggotai oleh para alim ulama, antaranya Sunan Kalijaga dan Sunan Kudus. Bahkan Sunan Kudus sendiri turut menjadi panglima Angkatan Laut dalam misi menyerang Portugis di Melaka. Selain itu juga Kerajaan Islam Aceh juga hantar angkatan tentera, Aceh juga hantar bantuan yang mana dipimpin oleh Syekh Samsuddin Al-Sumatrai bagi membantu Melaka menyerang Portugis, yang mana mengakibatkan Syekh Samsuddin telah syahid dalam peperangan ini dan dimakamkan di Kampung Ketek di Melaka. Kita boleh lihat juga antara peperangan lain yang berlaku di antara Kedah dan Patani menentang Siam. Perang ini juga dipelopori oleh banyak alim ulama kita. Antara ulama masyhur yang memimpin jihad menentang Siam ketika itu adalah satu yang bernama Syekh Abdul Samad Al-Falimbangi, Syekh Daud Al-Fatani. Iya, itu Al-Falimbangi, Syekh Abdul Samad Al-Falimbangi itu orang Palembang itu. Orang Palembang, belajar di Arab, dikuburkan di Patani ya, meninggalnya di Patani. Syekh Wan Mustafa Al-Fatani atau lebih masyhur dengan panggilan Panglima Tok Bendang Dayak. Syekh Wan Abdul Qadir, Syekh Muhammad Mas'ud Al-Banjari dan ramai lagi tuan-tuan. Ketika perang ni berlaku, Syekh Abdul Samad Al-Falimbangi waktu tu ada di Mekah. Bila dapat surat daripada adiknya iaitu Syekh Abdul Qadir bin Syekh Abdul Jalil Al-Mahdani ni, yang mana merupakan mufti dari Kedah ketika tu, Syekh Abdul Samad terus balik. Sebab apa? Sebab nak bersama-sama berjihad menentang Siam ketika itu. Pada perang yang pertama, Kedah dan Patani telah memperoleh kemenangan. Bahkan Syekh Abdul Samad seterusnya berjuang lagi di Patani dan akhirnya syahid, terkorban di medan perang. Seorang lagi ulama yang turut syahid ialah Syekh Mas'ud Al-Banjari. Beliau juga syahid di medan perang di Kedah. Bahkan di Kelantan juga tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, gerakan menentang penjajah Inggeris juga diketuai oleh seorang ulama yang bernama Tuan Haji Mat Hasan bin Panglima Munas, ataupun kita hari ini lebih kenal dengan gelaran Tok Janggut. Tok Janggut ni dipimpin pasukan jihad dekat Pasir Putih ni, dan sampai dia berjaya menawan pejabat pentadbiran British dekat Pasir Putih. Pada tahun 1915, Tok Janggut bersama dengan angkatan tenteranya diserang oleh pihak British dekat kampung Dalam Pupuh, dan akhirnya Tok Janggut pun syahid di medan peperangan tersebut. Kalau kita tengok pula di banyak ulama-ulama ya yang memimpin pasukan untuk menentang penjajah itu, guys ya. Wah, parah banget ya. Zaman dulu tuh keras banget gitu ya. Penjajah tuh agendanya tuh luar biasa, guys, untuk menghancurkan bangsa-bangsa yang menentang mereka gitu kan. Mereka ingin menguasai dunia itu. Ya sekarang sudah terbukti, guys. Sudah sistemnya sudah berjalan, sistem yang mereka tanamkan dari dulu sudah berjaya sekarang. Bentar lagi akhir zaman, guys. Terengganu, satu orang ulama yang sangat berpengaruh iaitu Tuan Guru Haji Abdul Rahman Limbong juga mengetuai gerakan dan pasukan menentang penjajahan Inggeris di Terengganu pada tahun 1928. Pasukan Tuan Guru Haji Abdul Rahman Limbong berjaya menawan bangunan kerajaan di Kuala Berang. Namun tuan-tuan, pasukan poli Inggeris telah melakukan serangan yang mana menyebabkan 11 orang syahid dan angkatan tentera yang lain telah ditangkap dan dipenjara seumur hidup. Dan juga Tuan Guru Haji Rahman Limbong tadi telah dibuang daerah. Lalu beliau berhijrah ke kota Mekah dan menghembuskan nafasnya yang terakhir di sana. Inilah, guys ya, kalau zaman dulu tuh sebenarnya tuh kita tuh kuat, guys. Sebenarnya susah penjajah tuh mau mengalahkan bangsa kita tuh. Tetapi ya memang karena kita orangnya tuh mudah dihasut. Jadi yang melawan bangsa Melayu tuh ya bangsa Melayu tuh sendiri, pengkhianat-pengkhianat bangsa Melayu gitu ya. Dikasih uang lah, dikasih kekayaan sama penjajah. Akhirnya mereka tergoda untuk menjadi pengkhianat dan melawan bangsa Melayu itu sendiri. Kalau nggak ada orang dalam, kayaknya kita kalau bersatu padu gitu ya, nggak ada orang dalam yang berkhianat dan segala macam itu, tetap aja kuat, guys, bangsa Melayu itu ya. Itulah kesilapan kita zaman dulu ya, kesalahan orang-orang tua zaman dulu tuh. Jangan sampai salah lagi, guys, kita sekarang, guys. Jangan sampai mudah dihasut oleh bangsa-bangsa luar, guys, supaya bangsa Melayu ini tetap kuat, guys. Sedihnya sekarang kan kita malah sering bertengkar, sering berantem gitu kan ya, sering selisih paham gitu kan. Ya itulah tadi ya, guys, seperti yang aku bilang tadi, itu sudah terjadi agenda untuk melemahkan bangsa Melayu. Sampai sekarang pun generasi-generasi sekarang pun ya berpecah belah gitu kan. Agendanya sudah jalan, guys. Inilah cerita yang saya sebutkan tadi kepada tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, menunjukkan bahawa betapa semangat Islam
jihad yang ada dalam diri ulama-ulama dan juga nenek moyang kita terdahulu, yang mana membangkitkan semangat mereka demi menjaga tanah air dan juga bangsa ini daripada unsur-unsur atau pengaruh dan penjajahan. Untuk apa? Untuk memberikan keselesaan kepada kita hari ini. Ini semua adalah perjuangan kerana Allah Subhanahu Wa Taala demi menjaga agama, bangsa dan negara. Inilah perjuangan orang dulu-dulu, yang mana barisan para alim ulama dan juga orang awam semuanya turut bersama-sama berganding bahu, bekerjasama dalam nak mempertahankan tanah air dan juga mempertahankan bangsa kita, yang mana tidak mahu kita terus ditindas dan dipijak serta dihina. Betul. Sebab tu saya sebut tadi, yang mana saya sebut Melayu ini adalah satu bangsa yang tidak lari daripada Islam. Melayu ini bukan saja tinggi dengan adat, bahkan adat-adat Melayu itu sendiri melambangkan kemegahan Islam. Melalui adat Melayu lah Islam dapat dikembangkan lagi. Contohnya kita ada adat merisik, adat berkhatan, adat tetamu, adat hari Ashura, adat jenazah dan pelbagai lagi adat-adat lain yang tidak bertentangan dengan syarak, yang mana ianya menunjukkan kesopanan dan juga menunjukkan tata tusila orang-orang Melayu itu sendiri yang berakhlak dengan akhlak Islam. Kita tengok sendiri hari ni, tuan-tuan, baju Melayu yang kita duk pakai ni, baju Melayu itu sendiri pun melambangkan agama Islam. Butang baju Melayu itu melambangkan 5 rukun Islam. Hak ni yang ramai orang tak tahu ni. 3 saku ataupun poket baju adalah akidah, syariat dan tasawuf. Islam, iman, ihsan. Dan sampin pula melambangkan kesungguhan menjaga nafsu, syahwat, aurat dan maruah. Oleh itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita sebagai orang Melayu, Islam menjaga bangsa Melayu ini, ini adalah amanah daripada Allah Ta'ala untuk kita. Ini adalah satu anugerah yang Allah berikan kepada bangsa kita. Memang betul agama Islam sampai ke tanah Melayu selepas agama Hindu dan Buddha. Akan tetapi ingat, agama Islam yang paling kuat diperjuangkan hingga tanah Melayu ini bebas daripada jajahan luar dan juga bebas daripada perkara-perkara yang khurafat, bebas daripada perkara-perkara syirik dan bebas daripada kekufuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Disebabkan apa? Disebabkan orang Melayu yang perjuangkan Islam lah kita hari ini dapat mengamalkan Islam dengan aman dan hidup dengan tenteram di negara ini. Di negara ini. Oh, bagus. Bagus videonya. Melalui petikan ceramah tadi kita dapat lihat betapa besarnya anugerah Allah berikan kepada bangsa kita, anugerah Islam. Hari ini ada orang Melayu yang mau keluar agama, ada yang menyebabkan kamu rela gadaikan agama demi memuaskan apa tadi? Agama Islam yang penuh dengan kemuliaan dan perjuangan oleh baginda Rasulullah. Oke. Betul. Hebatnya bangsa Melayu ini adalah karena hebatnya agama Islam dianutinya. Iya betul. Wahai anak bangsa, bangkitlah kita daripada lena. Kajilah sejarah perjuangan nenek moyang kita. Demi agama, demi bangsa, demi negara. Betul. Al-Fatihah pada para pejuang yang telah berkorban untuk tanah air, guys. Al-Fatihah, guys. Bagus ini videonya. Oke. Indo React. Ya, itu dia tadi ya, video dari Syabab Jawi. Bagus banget, memang betul Melayu tidak bisa dipisahkan dengan Islam ya guys ya. Semuanya dari adat, budaya, baju, pakaian, makanan, itu semuanya melambangkan keagungan Islam guys. Jadi ada arti-artinya kayak butang baju Melayu, 5 rukun Islam ya. Terus ada yang poketnya juga, iman, Islam, ihsan gitu kan ya. Makanan juga ketupat, itu ada artinya dan lain-lain ya. Itu salah satu warisan budaya Melayu yang patut dipertahankan terus menerus guys sampai anak cucu kita nanti. Tapi sedihnya bangsa-bangsa Melayu zaman sekarang, anak-anak muda zaman sekarang ya, banyak juga yang tidak mengetahui sejarah sebenar dari bangsa Melayu itu sendiri. Jadi mereka termakan oleh sejarah-sejarah yang ada di textbook, sejarah-sejarah yang ditulis oleh penjajah gitu kan ya. Kan ada quote ya di dunia ini, sejarah itu dituliskan oleh pemenang. Pemenang di dalam
bangsa kita ini ya penjajah dulunya kan. Jadi sejarah-sejarah itu dituliskan oleh penjajah zaman dulu, sejarah-sejarah Melayu. Makanya banyak sejarah-sejarah kita yang diputarbalikkan, dihilangkan gitu kan ya. Keagungan-keagungan bangsa Melayu dulu disembunyikan gitu, kehebatan bangsa Melayu dulu dihilangkan. Mereka tidak mau bangsa kita terlihat kuat, terlihat hebat, terlihat pintar gitu kan. Mereka memang mau untuk memecah belah bangsa kita, guys. Dan akhirnya sampai sekarang kita lihat di zaman sekarang ini kita nggak bisa bersatu, susah banget bersatu gitu. Ada aja yang bertengkar di sosial media antara Indonesia Malaysia gitu kan, saling bertengkar, saling kayak musuh gitu. Padahal kita satu saudara, satu bangsa Melayu, satu agama Islam gitu kan ya, saling bertengkar guys, saling berpecah. Nah itu dia agenda-agenda New World Order gitu ya, konspirasi-konspirasi penjajah zaman dulu sudah berlangsung di zaman sekarang, sudah bisa kita lihat hasil yang mereka tanam dulu. Hasilnya ya kita tidak bisa bersatu, susah untuk menjadi satu kembali seperti bangsa Melayu yang zaman dulu ya. Zaman dulu kan besar banget bangsa Melayu, sampai kalau Melaka diperangi oleh Portugis, saudara-saudara kita yang di Sumatera, di Jawa itu mengirimkan bala bantuan ke Melaka. Saking eratnya silaturahmi dan hubungan persaudaraan di antara kita itu guys. Sedihnya zaman sekarang ya tidak seperti itu lagi guys ya. Ya ini bermanfaat banget lah untuk kita semua, supaya kita bisa membuka mata seperti apa sebenarnya bangsa kita di zaman dulu ya guys ya. Jadi nanti kita tengok lagi video-video yang bagus lagi. Jadi stay tune terus di Indorek TV, dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.